dulu masa anak kedua umur setahun lebih, dia kerap sangat batuk dengan selsema. Bila kerap batuk selsema ni rasa macam bila pergi klinik doktor tak bagi ubat, doktor bagi ubat titis hidung je kan. Bila titis hidung pun kadang-kadang lega. Lepas tu lepas 2-3 hari datang balik. Lepas tu ada kawan ini suggestkan si Efrap ni. Ni pun try lah kan. Beli-beli terus try dekat anak. Bila try sapu dengan kerap, menjadi anak dia tak muntah tapi dia keluar melalui najis. Bila dia membuang, kita nampak perubahan pada najis dia tu kan. Dan kita nampak dia punya kesan dah tak ada bunyi kahak tadi lagi. Next, selsema jarak dia tu beza daripada sebelum ni. Sebelum ni macam stop seminggu datang balik. Stop seminggu datang balik. Bila pakai si Efrap ni, dia dah makin kurang. Dan bila dia start nak selsema, saya dah nampak dia dah mula meleleh yang cair tu. Terus sapu, dia tak melarat dan dalam tempoh 3 hari dah boleh lega insyaAllah. Bagi ibu-ibu yang ingin mencuba si Efrap by Tasnim Natural ni, boleh WhatsApp Aini di 011 3974 7684.